Assalamualaikum Haikal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seriusnya, nak pilih yang mana satu? Ana oren. Sila baca surah Al-Isra' ayat 23 hingga 35. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. وَقُرْبِرْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِنْ تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا وَإِمَّا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَّحْسُورًا إِنَّ رَبَّكَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. صدق الله العظيم. Baiklah, kita akan bersama dengan juri untuk dengar komen. Okey, silakan Ustazah. Bermimpikah aku? Haikal, Masya Allah, Subhanallah. Bacaan inilah yang kita inginkan. Belum bagi ceramah, baru dengar orang baca Quran. Hati dah nak koyak-koyak dah hati saya ni. Subhanallah, inilah dakwah yang kita inginkan. Tahniah Haikal. Baiklah, kita akan terus bersama dengan Ustaz Tirmizi untuk detik tajwid. Pada kalimah qawlan karimah, tanwin berjumpa dengan huruf kaf. Apa hukum dia? Ikhfa hakiki. Tepat sekali. Soalan kedua, pada kalimah qawlan maisura, qawlan tanwin berjumpa dengan huruf mim, sila keluarkan hukum tersebut. Idghamah al-gunnah. Tepat sekali. Alhamdulillah, fatahallahu alaik. Masya Allah, fatahallahu alaik. Tahniah Haikal.